Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, hai semua. So kali ini kami dapat job di Taman Desa Ros, Seremban. Jom tengok keadaan rumah sebelum dan selepas. Okey, jom tengok bagaimana kami cantikkan ruang hall ni. Kita buka dulu langsir supaya cat tak terpercik. So, benda yang paling wajib kita buat sebelum cat dinding atau apa saja, kita mesti sediakan permukaan dia. Sebab apa kena gosok dinding? Okey, sebab tuan rumah sebelum ni gunakan cat memento. So, kalian boleh tengok bagaimana tekstur cat memento ni, kasar. Okey, sebenarnya ada dua cara saya aplikasikan pada dinding memento ni. Satu dinding saya gosok terus, gosok saja. Lagi satu dinding ni saya letak plaster compound, nak bagi dia rata balik. Mana-mana cara pun okey, yang penting dinding tak kasar. Okey, untuk sealer dinding saya gunakan Nippon Paint Interior Sealer. Dia ada macam-macam jenis sealer, Nippon Paint ada. So saya pilih yang ni. Function dia sama je. Kalau boleh saya wajibkan semua orang untuk sealer dinding sebelum cat warna. Tujuan dia untuk bagi dinding tahan lama, tahan daripada kulat ataupun capuk-capuk. Sealer ni saya beli kat Shopee, link ada dekat description, okey? So, ini keadaannya selepas di sealer. Selalu saya guna sealer minyak kan. Kali ini saya try guna sealer air. Memang bagus juga. Sebenarnya bukan senang nak pilih cat. Tuan rumah pun paling kepala nak pilih cat warna apa kan. So saya tolong suggest warna lucerne ni. Memang cantik lah. Dia macam kelabu campur beige. Pastikan dinding yang dah di-sealer tu betul-betul kering sebelum kita cat warna, okey? Kalau boleh jarakkan dalam 2 jam, minimum 1 jam lah jarak. Tinggi dinding hall ni lebih kurang 12 kaki lebih. Tinggi kan? Bab cutting in ni memanglah usah betul. Kena tahan nafas supaya tak menggigil tangan kita dan supaya dapat line yang lurus, smooth je. Tapi selalu time nak cutting in lah dia rasa nak terberak lah, rasa nak terkucil lah, macam-macam hal. Lupa nak cerita. Sebenarnya ini kali pertama saya buat wainscoting kayu. Sebelum ni biasa kan tengok saya buat cat kan. Ni first time customer minta kayu. So I try my best. Dan disebabkan ini kali pertama saya buat wainscoting, so saya tersalahlah potong. Tapi tak apalah kan, kita belajar dari kesilapan. Betul tak? Untuk buat wainscoting ni seeloknya
kalian beli meter box. Yang warna oren tu kita panggil meter box. Dia sekali datang dengan dia punya gergaji tu. Dia dah siap sekali dengan sudut-sudut. Ni ada, tengok ada sudut-sudut dia. So senang kita nak masukkan gergaji tu ikut sudut tu. Kayu nyatu ni saya beli kat Shopee. Link boleh tengok dekat description, okey? Kayu ni saya cat dengan wood primer, ni pun paint juga. Link ada dekat description, okey? Nak undercoat dengan cat minyak pun tak ada masalah. Tujuan kita primer atau undercoat kayu ni supaya nanti dia tak serap cat warna yang kita nak cat atas dia nanti. Dari pendapat peribadi saya rasa jarak 3.5 inci ni paling ideal lah untuk buat wainscoting. Sebab kalau jarak macam 5 inci, dia macam terlalu jauh tau. So, secara peribadinya saya rasa 3.5 inci ni okey, cantik. Okey, untuk gam kayu saya gunakan jenama extra seal ni. Link boleh tengok dekat description. Tapi serius cakap, nak gunakan gun tu kan memang sakitlah tangan nak tekan dia, ketat. Okey, dah tampal tu, jangan lupa letak masking tape supaya dia tak melurut, dia tak bergerak kayu tu. Okey, untuk border wainscoting ni saya gunakan kayu ramen. Saya beli dekat Shopee juga, kedai yang sama. Link boleh tengok dekat description. Disebabkan ini pertama kali saya buat wainscoting kayu, so pilihan kayu saya ikut mata saya lah, ikut sedap mata saya. Alhamdulillah, customer saya semua suka apa pun pilihan saya. Syukur pada Allah. Alhamdulillah. Nasihat saya kalau nak buat wainscoting ni, mulakan dari tepi-tepi. Then baru kita pergi yang tengah. Ui, bila tengok video sendiri baru perasan tajam motor bulu mata dia ni. Wainscoting yang bawah saya buat tinggi dia 20 inci. Yang bahagian atas ni saya buat 8 kaki. Okey, untuk part filling ni yang kayu bertemu kayu saya gunakan wood filler. Kayu bertemu dinding saya gunakan wall filler. Okey, ni gap filler yang saya gunakan atau wall filler yang saya gunakan. Kat DIY pun ada tapi saya beli dekat Shopee. Gap filler ni korang kena cari yang boleh dicat tau, sebab dia ada jenis silikon yang tak boleh dicat. Bila kita cat pun dia jadi putih-putih balik, dia tak jadi warna yang kita nak tu. So pilih betul-betul, okey? Kayu wainscoting ni pun saya buat 2 coat
Saya cat 2 lapisan. Alhamdulillah, siap pun. So, apa pendapat korang tentang first time saya buat wainscoting ni? Komen kat bawah, okey? Thank you. Okey, insya-Allah di video yang akan datang saya akan buat tutorial bagaimana nak buat arch dan dinding slat wall. So, stay tune. Okey, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum.